Assalamu'alaikum wa rahmatullahi wa anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'ad. Muslimin muslimat, sidang jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah pertama dan selamanya marilah sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi rasa syukur kita pada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan limpah dan kurnia daripada Allah Allah subhanahu wa ta'ala masih lagi memberikan kita sedikit ruang dan sedikit kesempatan untuk kita sama-sama pada malam ni Alhamdulillah masih lagi diberikan umur oleh Allah masih lagi dipanjangkan usia oleh Allah untuk kita beramal ibadah dalam bulan Ramadan terutamanya yang mana malam ni kita masuk malam yang keberapa tuan-tuan 29, tu nak raya dah, dah. malam 23, Alhamdulillah baik, Alhamdulillah bermaksud kita dah uh, berada pada fasa yang terakhir daripada Ramadhan yang juga merupakan fasa kemuncak uh, kemuncak daripada Ramadhan adalah berada pada 10 malam yang terakhir Nah, okay. uh, kalau dia kalau Uh, apa orang nak eh, belajar student kan yeah. kalau uh, student minggu pertama tu minggu study minggu fasa yang pertama fasa study kan yeah. 10 yang pertama orang fasa kita study fasa yang kedua 10 yang kedua fasa kita exam dan fasa yang ketiga adalah fasa kita practical di kemuncak adalah berada pada bulu penghujung daripada bulan Ramadhan iaitu 10 yang terakhir maka sebab tu malam ni saya nak kongsi dengan tuan-tuan baki lagi 7 hari ataupun 6 hari yang masih tinggal kalau boleh tiga doa ni jangan kita tinggalkan tiga doa ni setiap malam setiap waktu petang waktu kita berpuasa kita berdoa jangan tinggalkan tiga daripada doa ni sebab di antara kemuliaan yang Allah bagi pada orang yang berpuasa ialah doanya dimakbulkan, diterima oleh Allah sepanjang waktu dia berpuasa. Sampai dia berbuka. Sebab orang yang berpuasa ni dia termasuk dalam tiga golongan yang doanya Allah tidak akan tolak. Siapa tiga golongan ni? Yang pertama orang yang bermusafir. Ha. tuan-tuan balik raya nanti Jangan banyak nyanyi lagu raya Banyak doa Ha. Sebab tu waktu mustajab doa Mana kalau tuan-tuan kena jam 24 jam 24 jam tu lah waktu mustajab doa ha, ni. Barulah tuan-tuan tak marah dalam jam ha, 24 jam tu kan Sebab tahun ni Kalau ke pantai timur dijangkakan 2 juta kenderaan Akan masuk tu jangkaan Boleh jadi lebih Ya. Kan? Ha, ni silap-silap 24 jam pun tak sampai lagi ni tuan-tuan. Kan? Ha, silap-silap 24 jam pun boleh tentu sampai. Ya. Kan? Ha, jadi sepanjang kita musafir, sepanjang itulah waktu mustajab doa. Maka perbanyakkan doa. Yang kedua, orang yang berpuasa sehingga dia berbu berbuka. Maksudnya tuan-tuan, kita dah ada sebelum ni, dah 23 hari rupanya, Setiap hari kita ada lebih kurang 13 jam waktu mustajab dong. 13 jam. Ha sebab apa? Sebab kita puasa setiap hari lebih kurang 13 jam. Start daripada subuh habis maghrib. Ha kita mungkinlah tak kena puasa macam ada setengah negara. Contoh saya pernah tengok satu report uh, paling lama puasa tuan Finland. Tonton tahu apa lama dia puasa? 21 jam <tukat> makna daripada maghrib sampai ke subuh dia 3 jam 21 jam puasa ini kalau kenalah dekat kita ni tuan-tuan ramai jadi geng barkoba <tukat> ramai geng plastik tak van ni kalau kenalah 21 jam van jenazah tak lekat kat masjid lekat kedai pejabat agama kedai pejabat agama duk angkut orang tak puasa hak <laughs> 13 jam ni <ilmu> pun ramai <laughs> yang 21 jam agak-agak dengan aku aku tak puasa sekali <laughs> kita kita tak hari puasa lebih kurang 13 jam bermaksud setiap hari kita ada 13 jam waktu mustajab doa tuan-tuan kalau di luar waktu uh, puasa di luar waktu bulan Ramadan waktu kita tak berpuasa kalau kita nak possibility doa kita ni Allah terima makna kemungkinan besar untuk Allah terima maka kita akan cari waktu-waktu mustajab doa contoh apa contoh malam Jumaat uh, malam Jumaat ni termasuk di dalam malam-malam mustajab doa di sisi al-Imam Syafi'i. Uh, ada lagi malam mustajab doa di sisi Imam Syafi'i. Antaranya apa? Malam raya. Dah. Ha. Lepas tu malam raya, malam ibadah sebenarnya. Ha. Nah. Malam tu, malam doa kita dimustajabkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Nah. Ha. Lepas tu sambil-sambil kacau dodoi, malam raya, baca doa. Ha. Nah. Sambil-sambil salin sofa, sambil-sambil salin nangsi raya, sambil-sambil letak kuih raya, malam raya tu berdoa. Jangan mengumpat. Jangan berdoa. Sebab malam tu malam mustajab doa bahkan ni ada rahsia sikit lah nak kongsi dengan tuan-tuan kata para ulama sekiranya suami dan isteri pada malam hari raya dia bersama in bracket okay? faham lah dan daripada malam tersebut ada hasil mana lahirnya anak ada anak anak ni ulama sebut ada kemungkinan besar untuk jadi orang salih orang alim sebab so, apa? Berkat malam raya. Ha, ha. Di malam raya pada-pada cuik. Juga. <laughs> Hantar rahmat. lah contoh contohlah. Kan? Ya, contoh malam Jumaat malam mustajab doa. Jadi kalau kita nak doa kita mustajab lagi kita doa bila? Antara dua khutbah. Kita doa lepas waktu Asar hari Jumaat. Kita doa ketika mana azan berkumandang. Kita doa ketika mana hujan turun kan. Kalau kita nak doa kita lebih mustajab. Itu di luar waktu kita puasa. Tapi untuk orang puasa dia tak gaduh pun cari waktu mustajab doa. Tak payah cari. Sebab waktu dia puasa tu sendiri adalah waktu dia mustajab doa. Jadi ada baki lagi tujuh hari ni tuan-tuan. Jangan ditinggalkan. Jangan kita sia-siakan waktu mustajab doa untuk orang yang berbuat berpuasa. Baik, apa tiga doa tu? Yang pertama, doa dia ialah doa minta diselamatkan daripada api, api neraka. Sebagaimana fasa yang ketiga daripada Ramadhan Nabi sebut wa akhiru itqum minanna. Dan akhir daripada Ramadhan itu adalah menyelamatkan kita daripada api api neraka. Maka antara doa yang boleh kita baca ialah Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abna'ina wa ummahatina minan boleh juga tambah wa ha, azwajina wa auladina wa ikhwalina wa ahlina anak boleh juga tambah apa maksud dia maksud dia ya Allah hapuskanlah ya Allah ya Allah padamlah ya Allah ya Allah lenyapkanlah ya Allah nama kami nama ayah-ayah kami nama ibu-ibu kami nama isteri-isteri kami pasangan-pasangan kami Nama anak-anak kami, saudara-saudara kami Daripada bakaran api neraka Haa, ni bawa dia eh, eh, Sebab api neraka ni, tuan-tuan Tempat yang Nabi suruh kita berdoa Minta jauh Masuk sekejap pun jangan Ada orang kata, tak apalah Ustaz Masuk neraka pun Last sekali masuk syurga juga eh, eh, Tak apalah buat dosa sikit-sikit atas dunia ni Ustaz Nanti akhirat kena tiba, kena rendam dalam api neraka sekejap Lepas tu masuklah syurga Dah, ya. api neraka di tempat yang Nabi ajak minta jauh Dan minta jauh tu pula bukan untuk diri kita sahaja Bahkan ahli keluarga kita sekali Sebab tu dalam Quran Allah sebut apa? Ya ayyuhalladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara Hei orang-orang yang beriman selamatkan diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada api api neraka. Ya. Sebab tu sepatutnya tuan-tuan Ramadan ni bulan kita dan ahli keluarga kita memperbanyakkan ibadah. Bukan kita seorang atau kita dengan isteri kita sahaja. Kan? Ya. kadang-kadang kita main sembang yang terawin, kita bawa isteri saja, anak tak bawa. Ya. Bawa juga yang 3 tahun. Tiga tahun tak payah bawa tuan. Tiga tahun tak digalakkan bawa. Yang kena bawa tu yang 13 tahun tu. Yang 14 tahun, yang 15 tahun hak tu kena bawa. Yang 12 tahun, 10 tahun yang dah mumayyiz. Ha. Sebab tu dalam mazhab Syafi'i tuan-tuan, bawa anak yang belum mumayyiz ke masjid atau ke surau tempat orang sembahyang hukumnya mak makruh. Tak digalakkan kecuali dalam keadaan-keadaan tertentu, keadaan terdesak lain. Tapi kalau saja-saja bawa hukum dia makruh. Ustaz, kita nak bagi kenal awal dengan masjid. Tuan-tuan, dia baru 3 tahun tak kenal pun tak apa. Yang patut kenal abang dia hak 13 tahun. Ni dia bawa hak 3 tahun tu, hak 13 tahun tinggal kat rumah main game. Main ML. Ya. Ada kata lah ustaz Terawih habis pukul 11 Besok dia nak sekolah Penat Tuan-tuan percaya -tuan, tak? Hari Khamis ni ada budak yang dah ponteng sekolah sebab nak balik kampung. Betul Maknanya apa? Balik kampung boleh ponteng sekolah. Semayang terawih tak boleh sebab sekolah. Bukan sini lah. Zimbabwe. Sini okey kan? tak? Eh? ha? Pergi bercuti boleh pula. Anak ponteng sekolah sebab pergi bercuti. Eh semayang terawih tak boleh. Tuan-tuan, kita kalau bulan Ramadan ni kita buat persiapan raya, bawa anak-anak pergi beli baju raya, kita boleh heret anak-anak kita, -anak pergi shopping, pergi beli baju, apa semua. Tapi kenapa mes yang dekat masjid kita tak boleh bawa? Kenapa mes yang terawih kita je yang datang? Mana anak-anak kita? -anak yang sepatutnya dia kenal masjid pada waktu ni. Nah, ha, sebab sebab bulan Ramadan ni, konsep dia selamatkan diri kita dan ahli keluarga kita daripada api neraka sebab api neraka ni tuan-tuan kalau dah masuk tak ada orang boleh selamatkan kita walaupun dia orang paling dekat dengan kita jangan kata api neraka tuan-tuan api dunia saja kalau dah bakar kita pun tak ada orang berani selamatkan kita tak ada orang boleh selamatkan kita contoh baru-baru ni tak lama dalam lebih kurang dalam sebulan sebulan ke dua bulan baru ni ada di Melaka satu kejadian ada suami, dia apa isteri dengan anak dia empat orang rentum dalam rumah, ada kan? baru je eh. yang mana bila dia duduk dekat hospital tu wartawan main tanya, dia kata apa waktu dia di hospital tu sampai sekarang dia masih lagi terdengar telinga dia ni terngiang-ngiang suara isteri dia panggil anak-anak dia yang duduk dalam rumah yang sedang terbakar Maksudnya apa? Suami ni duduk luar rumah Dia lah yang paling dekat dengan isteri Dengan anak-anak yang terbakar dalam rumah ni Tapi dia pun tak mampu Dan tak boleh nak selamatkan Orang yang paling dia sayang Daripada api api dunia Dunia Tuan-tuan, kalau api dunia pun tak ada orang Boleh selamatkan kita Siapa nak selamatkan kita Daripada bakaran api neraka? Tak ada orang yang api neraka ni lebih dahsyat daripada api dunia ni berlipat-lipat kali ganda. Sehingga disebut dalam riwayat api neraka ni tuan-tuan kalaulah menitis. Dia bukan menyambar, menitis. Atas dunia ni besar mana? Bukan besar meja ni, bukan besar kereta, bukan besar motor, tidak. Besar lubang jarum sahaja. Mana api neraka ni jatuh atas dunia ni besar dia mana? Besar lubang jarum. Mana kecil sikit saja. Maka akan terbakarlah daripada timur sampai ke barat Itu baru sikit Api neraka ya. Itu belum cerita lagi sujaan akhrak Ular yang paling berbisa dalam api neraka Itu belum cerita dalam api neraka lagi tuan-tuan Yang mana disebut dalam riwayat Nabi sebut Allah perintah pada malaikat Untuk campur seketul batu daripada puncak api neraka Batu tu nak cecah ke lantai api neraka Makan masa selama 70 tahun tuan. Allah Boleh bayang dalam api neraka ni macam mana tuan? Baling batu daripada puncak 70 tahun Baru batu tu cecah ke lantai api neraka Makna kalau ada orang yang hidup 70 tahun dia mati umur 70 tahun, hari pertama dia hidup tu Allah campak batu ni, malaikat campak batu, dia mati, baru batu tu sampai dekat lantai api neraka. Tu dalam api neraka. Batu api neraka ni tempat yang kita kena minta diri kita dan ahli keluarga kita diselamatkan daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Tu doa yang pertama. Yang kedua, yang kita tak boleh tinggal juga untuk kita berdoa pada 10 malam yang terakhir daripada Ramadan ialah apa dia iaitu doa di kita direzekikan dan disampaikan dengan Lailatul Qadar. Ha, sebab Lailatul Qadar ni tuan-tuan sebab tu saya sebut kenapa fasa yang terakhir ni fasa kemuncak sebab padanya ada Lailatul Qadar kita puasa, kita semayang, kita iktikaf, kita banyak, kita sedekah, kita baca Quran, kita tolong orang. Bulan Ramadhan ni, apa-apa amalan, kemuncak dia berada pada Lailatul Qadar. Sebab dia bulan yang lebih baik satu malam, yang lebih baik daripada seribu bulan. Ya. Ha. Cuma, untuk tahun ni, tuan-tuan lebih tumpukan lebih sikit. Pada malam 27 ha, uh, Lebihkan sikit pada malam 27 Ada tiga sebab Yang pertama Kerana malam 27 ni Memang ada isyarat daripada Nabi Malam Lailatul Qadar Adalah pada malam 27 Memang Nabi sebut dalam hadis uh, Sebab tu kalau tuan-tuan tengok dekat Mekah Kalau malam 27 tu Dekat masjid macam orang buat haji Penuh Berjuta orang dalam masjid Ya. Saya kami waktu di Mesir dulu, kalau musim bulan puasa ni, malam 27, biasanya orang akan semayang di satu masjid nama masjid tu Masjid Amru bin As. Masjid ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak semayang Isyak ataupun semayang Tarawih waktu Isyak dalam masjid, tuan-tuan kena datang masjid waktu Zuhur. Ah, ha. Masuk masjid Zuhur, tak keluar. Kencing berak tahanlah. Besoklah baru kencing baru berak. Balik nanti kalau nak semayang dalam masjid kalau main masjid macam kita lepas Hazan isyak ni tuan-tuan alamat semayang atas jalan raya atas jalan raya tu pun jemuah dia sepanjang 2 km tuan-tuan lah. malam 27 ha, jadi malam 27 lebih tumpukan sikit sebab yang pertama malam tu ada isyarat daripada Nabi yang kedua malam 27 merupakan malam-malam ganjil pada 10 malam yang ter akhir yang mana Nabi sebut juga dalam riwayat Nabi kata apa carilah Lailatul Qadar pada 10 malam terakhir pada malam-malam gan... ganjil dan yang ketiga malam 27 pada tahun ni dia jatuh pada malam Jumaat Jumaat perasaan tak kan ya? ha, malam 27 jatuh pada malam Jumaat sebab tu ulama sebut kalau malam-malam ganjil pada 10 malam terakhir iaitu malam 21, 23, 25, 27, 29. Salah satu daripada 5 malam ni kalau kebetulan dia jatuh pada malam malam Jumaat. Ha, dia malam ganjil dan dia malam Jumaat. Malam tu malam Jumaat. Maka malam tu ada kemungkinan besar untuk dapat Lailatul Qadar. Ah ha, tu ulama sebut jadi atas tiga sebab ni malam 27 nanti tumpukan lebih sikit. Kalau malam lain kita semayang 8, malam tu cuba semayang 20. Kalau malam lain baca Quran satu juzuk, malam tu cuba baca Quran dua juzuk. Kalau malam lain kita sedekah RM10, malam tu cuba sedekah lebih pada RM10. Makna perbanyakkan amalan-amalan yang kita dah buat sebelum daripada tu. Tapi nak dapat Lailatul Qadar ni tuan-tuan, apa formula dia? Formula dia mesti jadi. Tuan-tuan buat formula ni mesti jadi, dia tak gagal. Apa dia? Setiap malam jangan tinggal ibadah. Ibadah. Itu saja tuan-tuan. Mana? Tiap-tiap malam buat ibadah. Isyak subuh jangan tinggal. Buat dua waktu ni dapat pahala solat sepanjang malam. Terawih pula biar habis sekali dengan imam. Manakala imam buat 8 campur 3, kita pun 8 campur 3 dengan imam. Juga dapat pahala qiyam sepanjang malam. Tiap-tiap malam tuan-tuan buat tak mis. Terawihnya tak mis. isyak dengan subuhnya tak mis. jemaah. Tiap-tiap malam kita buat. Insya Allah mesti kena dengan Lailatul Qadar. Mesti kena. Sebab Lailatul Qadar ni dia bukan datang setengah jam. Dia bukan datang sejam dah. Hat salamun hiya hatta maqna'il fajr malam tu sepanjang malam sejahtera berkat rahmat malam tersebut sampailah terbitnya Fajr fajar makna sepanjang malam jadi kalau tiap-tiap malam memang kita ibadah bulan Ramadan tak pernah tinggal tak pernah miss insya-Allah dapat Lailatul Qadar ya tuan-tuan tak payah tunggu tengok pokok tumbang pokok sujud tak payah Ya, bukan pokok tu yang kena sujud kita nak kena sujud ini duk cari cari pokok sujud dia tak sujud-sujud tuan -sujud. ada ya. ha, tu tengok kolah kolah masjid anak ha, kering tak kering ha, ada ya. dia main masjid dia tengok kolah oh hari ni tak kering lagi mana bukan tu kadang Malam besok dia main lagi tengok, oh tak kering lagi. Oh bukan Lailatul Qadar. Main malam yang ketiga dia tengok kolah kebetulan kering. Oh dia kata Lailatul Qadar dah malam ni. Padahal kering kolah tu sebab siap yang keringkan tadi. <tuklah> tak payah orang, orang Tak payah cari pokok tu, tu, tu uh, tumbang, pokok suju tak payah. Tonton semayang je. Ibadah saja setiap malam. insya Allah akan dapat dengan Lailatul Qadar. Jadi ah, mudah-mudahan pada tahun ni kita direzekikan dengan Lailatul Qadar. Itu yang kedua. Dan akhir sekali. Doa yang kita kalau boleh jangan tinggal juga dalam bulan Ramadan lebih-lebih lagi pada penghujung daripada Ramadan ni tuan-tuan iaitu doa supaya Allah menerima semua amalan yang kita lakukan dalam bulan Ramadan. Saya percaya bulan Ramadan semua orang dia akan beribadah lebih banyak daripada bulan-bulan yang lain. Maka sangat penting untuk Allah terima amalan yang kita buat. Sebab tu disebut oleh Imam Ibnu Rajab, para salafus salih habis sahaja Ramadan. Selesai sahaja Ramadan, mereka akan berdoa kepada Allah selama enam bulan. Habis Ramadan, akan doa pada Allah selama enam bulan. Doa dia apa? Doa dia supaya Allah terima amalan yang mereka buat dalam bulan Ramadhan. Makna Ramadhan ni dah habis 6 bulan lepas dah. Mereka masih lagi doa, minta Allah terima amalan yang mereka buat dalam bulan Ramadhan. Sebab tu antara doa yang tuan-tuan kita sama boleh baca, ialah doa yang dibaca oleh Nabi Ibrahim AS ketika mana Nabi Ibrahim menyiapkan Kaabah. Dia baca doa apa? Doa yang dibaca dalam surah Al-Baqarah ayat 127. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya doa ni Nabi Ibrahim baca. Siapa Nabi Ibrahim ni? Khalilullah, kekasih Allah. Dan dia antara rasul yang utama. Baginda ni rasul ulul azmi. Kemudian ibadah yang dia buat pula bukan kaling-kaling. Bukan semayang macam kita Kita semayang semua orang semayang Bukan puasa, bukan baca Quran Bukan sedekah, bukan buat umrah Bukan buat haji Ibadah dia apa? Buat ka'bah okay. ha. Buat Kaabah Tak ada kontraktor dapat projek buat ka'bah ni okay. Mana tak ada orang yang boleh buat sama yang Nabi Ibrahim buat Bahkan tak semua para Nabi disuruh untuk menyiapkan Kaabah Dia buat ka'bah okay. Itu pun Nabi Ibrahim takut bimbang kalau amalannya ditolak, ditolak. Kalau Nabi Ibrahim tu sendiri, dia Nabi. Yang mana Nabi ni tuan-tuan kalau kita fikir mustahil lah. Allah tolak doa dia. Kalau Nabi pun berdoa takut amalannya ditolak. Kita yang bukan Nabi kita yang semayang, kita banyak yang kurang puasa, kita banyak yang silap, banyak yang salah takkan kita tak ada rasa takut amalan kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala jadi yang ketiga setiap hari juga jangan tinggal doa pada Allah supaya Allah terima semua amalan kita dalam bulan Ramadan semuanya mutaqabbala semuanya diterima tidak ada yang mardut, yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala jadi wallahu alam saya, saya sekadar itu dulu untuk hari ini Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan sedikit sebanyak dapatlah kita ambil pengajaran dalam kehidupan kita. Mudah-mudahan kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.